KEIPHA Garden. Hi guys. We're going to sit on the boat. We're going to sit on KEIPHA Garden. I'm going to love you. Look. Boat sitting on the boat. View akan api. Oh, view mem KEIPHA Garden. Kau kare isi yang wang ni kare itu am kare ke. Yang pasti mem tu lok tak sih dah itu. Lok tak segi. Kemudian lagi. Ini tangga kerang sendal ni leh si cing deh. Dua sih namin. Mana?